Hai, nama saya Kristi. Okay, dari Labuan under DCA Enitian Network. So, saya adalah MC untuk malam ni lah, untuk seminar malam ni. Okay, untuk malam ni kita topik kita yang sangat-sangat penting dalam BE kerana ia mengajar kita, okay, cara membina organisasi yang besar dan stabil. Okay, and then selain daripada itu, untuk melahirkan pemimpin yang berkualiti. Okay, and then ada satu lagi untuk meminda minda yang betul 99% dari minda yang betul yang membawa kejayaan. Okay, so hari ini kita bukan sekadar berniaga di BE, tetapi untuk membina organisasi and then untuk membantu lebih ramai orang. So dari segi kesihatan, ekonomi, kualiti hidup, malah ada juga yang untuk meningkatkan kualiti peribadi sesama sendirilah. Okay. Okay, untuk pembelajaran berterusan, lepas tu and then dia boleh bawa kemajuan kepada diri kita sendirilah. So sekarang kita jemput seorang DCA dari Kuching. Okay, sebelum ni beliau adalah seorang manager di sebuah syarikat antarabangsa. And then satu soalan, kenapa hari ni beliau boleh full time di sini? And then rangkaian dia mencapai ke dalam dan luar negara. Okay, dengan mengaplikasikan salah satu sistem BE, iaitu Elite Seminar. Seminar saja pun dia boleh sampai luar dan dalam negara. Okay, and then malam ni dia akan berkongsi dengan kita apa itu Elite Seminar yang boleh menolong rangkaian kita. So, jom tekan 888 untuk tanda welcome beliau. Okay, tekan 888, 3 kali 8. Yeay, selamat malam. Okay, selamat malam. Saya Annie. Okay, terima kasih kepada tiap dari Kristi. Kalau boleh, saya pun minta tolong kamu boleh di dalam komen kita beri tepukan galakan kepada Kristi, okay? Sebab dia masih baru, tapi dia beranikan diri untuk menjadi MC pada malam ini. Kan MC ini sangat manis malam ni, sweet kan? Siapa yang belum masuk, cakap dengan kawan, Lugio ada Amoy cantik pun tak mau masuk. Okay, so, suara saya sini okay ya? Okay ya? Okay, malam ini tajuk ialah Elite Seminar. Sebab saya tengok sini kan banyak orang baru. Siapa pernah dengar topik ini? Bom Pimpin saya tahu, itu superstar memang sudah pandai lah. Saya tengok kebanyakan belum kan? Yang lain sudah pernah dengar kan? Elite Seminar. Sebelum saya masuk ke topik ini, saya buat satu general introduction kepada Elite Seminar ini. Kenapa kita perlu? Ini merupakan salah satu topik yang sangat penting dalam BE, dalam pendidikan BE. Okay? Kenapa kita perlu Elite Seminar? Dia actually membantu kita untuk menguasai, memahami, lepas tu mengaplikasikan ke network kita, ke rangkaian kita. So ini adalah tip kejayaan untuk perniagaan jenis rangkaian. Sebab hari ini kita bukan jualan yang satu kali saja. Macam kamu beli pen dari saya jual satu kali. Bukan. Sebab hari ini kita jual, kita melalui cara rangkaian. Okay, so ini merupakan macam kita sekarang, kalau apa-apa yang tidak pandai, kita cari siapa? Dulu kita cari kamus. Dulu kita cari kamus, tapi sekarang kita cari siapa? Kita cari Google kan? So sekarang kalau kita buat bisnes rangkaian ini, kalau kita menghadapi apa-apa masalah, siapa yang kita cari selain upline? Elite Seminar ini akan menolong kita menyelesaikan segala masalah yang kita akan dihadapi waktu kita membina, membuat rangkaian, membuat bisnes BE ini, okay? So, kita di sini ialah pemimpin juga. Mungkin sebab malam ini saya tengok banyak orang baru. Satu lagi orang baru juga Amoy cantik baru masuk, saya tengok dia, Fatty. Okay? So, walaupun sekarang kamu belum ada network. Ini saya tidak ada network, saya tidak ada rangkaian. Kenapa saya mau belajar ini? Kamu cakap ini untuk rangkaian. Okay, sekarang kan kita belajar, jangan tunggu orang datang baru kita pergi belajar. Sempat tak? Tidak sempat. Kita belajar dulu, ada ilmu di sini dulu, baru kita akan tarik orang datang. Betul tak? So, apabila mereka datang, kamu terus boleh mengaplikasikan apa yang kamu belajar kepada rangkaian kamu. So, bersedia dulu, jangan tunggu rangkaian. Okay, sebab hari ini banyak orang baru kan. So, rangkaian kita memang ada dari 1 orang ke 10, ke 100,
ke 1000. So sistem ini memang selepas kita belajarkan, kita akan tahu bagaimana kita boleh buat BE dengan selain berjaya, kita juga boleh membuat BE ini dengan gembira. Kalau kita kerja kan ada stres, ada gaji tapi stres juga. Tapi di sini ada stres sikit, tapi kita pun mau gembira juga. Macam mana kita boleh gembira? Wow, macam pelik apa sistem ini boleh jadi gembira? Ini nanti saya akan cari. So di sini kita akan menjadi pemimpin, akan menjadi upline pada satu hari lagi. So ini merupakan sebab kami ketua kan, kita adalah ketua kepada sebuah kapal. So ini elite seminar ini disediakan untuk melindungi kita. Penting tak? Untuk melindungi kita sebagai pemimpin. So dia sangat penting. Jadi apakah perkara asas yang pertama dalam sistem topik sistem ini ialah impian. Bagi saya skip masa saya share saya punya slide ya. Okey, boleh lihat? Boleh ya? Boleh tak? Kristi, okey ya? Lihat saya punya slide ya? Nampak. Okey, nampak? So, impian merupakan satu perkara asas yang paling penting bagi setiap pemimpin di sini untuk memulakan segala-galanya. Kalau tidak ada impian, cakap banyak pun tak guna. Okey? So, pernahkah anda fikir apakah impian saya? Kalau malam ini, kalau boleh, kamu sediakan nota dengan pen. Okey? Sediakan nota dengan pen. Lepas tu catatkan poin-poin yang penting untuk topik ini. Okey? So, impian adalah poin yang pertama yang saya perlu kamu catatkan. Kamu tulis atas di sana. Apakah impian saya? Sebelum ini, mungkin kamu tidak ada. Mungkin belum fikir. Mungkin yang sudah ada tapi sudah hilang. Macam dulu kita lah, masa kita budak sekolah. Cikgu tanya kita, apakah impian kamu? Biasa kita akan cakap apa? Cikgu lah, polis lah, nurse. Kita cinta cakap punya, bukan? Tetapi makin besar, makin kita bekerja di masyarakat ini, kita rasa macam impian semua ini sudah hilang. Ini merupakan salah satu kenyataan hidup. Sebab apa yang kita untung dari gaji kita, kita bayar loan, bayar kereta, bayar kredit card, bayar telefon bill, bayar data, banyak lagi kita bayar. Selepas kita bayar, mana ada extra punya duit untuk impian kita kan? Jadi soalan yang kedua saya mau tanya kamu. Kamu boleh catat, lepas tu kamu tanya balik kamu sendiri ya. Kalau sekarang masa bukan masalah ataupun duit ekonomi ya tiada masalah. Masa dan duit sudah okey. Maksudnya kamu banyak masa, banyak duit. So apakah yang anda akan buat untuk kamu sendiri atau untuk keluarga anda? Okey? Soalan yang kedua, tanya balik kamu sendiri. Macam sekarang, kenapa kita kerja? Kenapa kita buat BE? Kenapa kita buat? Jadi kita mesti ada sebab dia. Kalau tidak ada sebab, kita tidak boleh menyelesaikan kehendak kita. Jadi, impian ini ya, malam ini mesti fikir betul-betul. Fikir betul-betul, cari balik. Kalau tak ada, pun tidak semestinya malam ini mesti tulis. Esok, jangan terlalu lama. Nanti beberapa hari kemudian kamu lupa sudah. Kalau boleh, malam ini pun tulis. Apabila kamu tanya, apakah impian saya? Apa yang first terkeluar dari otak. Itulah jawapan kamu. Okey? Impian dia boleh kecil. Dia tak semestinya mesti besar. Kita memang dari A ke B, lepas tu baru ke Z kan? So, contohnya, impian saya sekarang ialah beli bag. For example lah. Okey, brand dia ialah Bonia. Bonia biasanya 500, 300 boleh beli kan? Okey, impian saya. Lepas tu, selepas saya dapatkan bag Bonia ini, saya tambah lagi impian saya. Makin besar sikit. Saya upgrade dari Bonia, saya upgrade ke MK. MK brand ini 1000 lebih. Lepas saya beli, sudah capai impian ini, saya upgrade lagi. Dari MK, saya upgrade ke mungkin Gucci. Gucci 3,000, 4,000. Macam tu. Macam itulah, okay? So, impian dari kecil-kecil sampai besar. Boleh faham? Jadi, impian ini ya, dia mesti jelas. Tak boleh kabur. Contohnya,
Apa maksud jelas? Okey, saya tanya kamu. Saya mau buat BE ini sebab saya mau untung banyak. Untung banyak tu maksud kabur lah. Tidak jelas. Apa maksud jelas ialah saya mau untung 10,000 dalam 3 bulan ini. Ini maksudnya sangat jelas. Dalam 3 bulan ini, impian kamu mau capai di BE ialah dalam 3 bulan kamu mau untung 10,000. Maksudnya jelas. Dia mesti ada masa, dia mesti ada deadline dia. Impian ini baru boleh berkesan. Okay? So, kalau kamu terjumpa kawan kamu pun boleh tanya dengan kawan. Apakah impian kamu? Waktu kamu minum-minum ke cakap-cakap buah-buah, kita pun boleh tanya kawan. Mungkin mereka pun sama sudah lupa. Kita boleh tolong mereka carikan impian mereka balik. Dalam kehidupan kita bertanggungjawab sebagai seorang anak. Kita juga anak orang lain kan, tapi kita juga ada anak. Yang bagi yang sudah anak lah, yang bujang belum lah. Okay? So, pernahkah kami sendiri fikir apakah yang kita boleh beli kepada anak kita ataupun ibu bapa kita? Okay? Semakin besar impian kamu, semakin kuat kamu punya semangat. Boleh faham? Semakin besar impian kita, semakin kuat semangat kita. So, bagaimana kita mau mencapai? Bagaimana? Ini cakap impian sudah penting. Kamu tengok slide sini ya. Di BE, kamu mesti tahu apa yang kita selalu sebut ialah kebebasan yang luar biasa. Kita tidak mau kebebas saja, tapi kita mau luar biasa punya. Maksud luar biasa sini, pada masa yang sama, kamu ada kesihatan. Ada kesihatan, kamu juga ekonomi bagus. Ekonomi bagus, kamu ada masa. Macam ada orang, dia mungkin sangat kaya, tetapi dia tidak ada kebebasan masa. Anak suruh dia, "Bapa, boleh bawa saya melancong kah?" "Sorry lah, maaf lah, saya tidak boleh jalan, saya banyak kerja." Tak boleh bawa ibu bapa pergi melancong. Ini maksud dia tidak ada kebebasan masa. Jadi kita mau ada tiga-tiga ini. Lepas tu, kamu boleh tengok di BE, kita banyak pemimpin yang sangat sudah berjaya. Macam itu RCCA Dorisco, RCCA siapa lagi? Cindy Gui, ataupun kami punya Tauke, kami punya itu pengasas. Mereka sudah sangat kaya, sangat banyak duit. Kenapa mereka mau buat BE? Sebab mereka mau pencapaian diri. Ini merupakan tahap yang sangat tinggi. Okay? Mereka mau menolong orang. So, bagaimana kita mau mencapai dengan dia? Cara kedua ialah duplikasi. Kita duplikasi sini ialah untuk membina rangkaian yang besar. Di BE, semua kita di sini kan, kita hanya menuju ke satu arah saja. Okay? One direction saja, iaitu kebebasan luar biasa yang tadi saya sebut. So, ini merupakan satu definisi bagi seorang pemimpin yang berjaya di BE. 4 perkara kita perlu realisasikan, iaitu luar biasa yang saya sebut tadi. Okay? So, kita belajar dari seorang dulu. Lepas tu, kita baru copy and paste, belajar sudah pandai, baru kita ajar kami punya downline. Ini maksudnya duplikasi. Seperti Rosling, dia sudah jadi ambassador kan? So, apa next step dia? Ialah duplikasi, menolong downline dia menjadi ambassador seperti dia. Inilah maksud duplikasi. Di sini kami perlu duplikasi 2 perkara yang sangat penting di BE. Yang pertama ialah budaya suku. Budaya suku ialah sikap berterima kasih. Okey, ini adalah satu sikap lah. Okey, kita berterima kasih kepada apa-apa saja yang berlaku. Kita juga bersyukur kerana kita boleh bertemu berjodoh dengan BE. Kita juga berterima kasih kepada upline kami yang bawa kita masuk ke BE. So di sini kamu boleh type komen terima kasih kepada upline kamu. Okay, ada satu orang dia sangat famous. Kamu boleh type dia punya nama. Nama dia ialah Tony Robbins. Beliau pernah bercakap apabila kamu selalu bersyukur, bersikap bersyukur, gelombang otak kamu kadar ratanya adalah lengkap. Ini merupakan tenaga yang paling top sekali. Maksudnya, kalau kamu selalu bersyukur kan, kamu akan selalu menarik benda yang bagus. Okey, contohnya,
macam dulu-dulu lah apabila kami company kami melaunching for example kopi. Baru punya barang kan, dia baru launching. Dulu kami memang mau lembut sampai kami punya apps semua hang dekat sana. Aduh, tak boleh masuk, tak boleh order. Ayo, kami pun sangat takut nanti tidak boleh order. Tapi kita jangan komplain, kita juga bersyukur. Kita bersyukur kerana kita mesti sabar untuk company untuk menyelesaikan masalah ini. Kalau kenapa maksud apps ini akan hang? Sebab banyak orang masuk, banyak ada orang order baru dia hang kan. So kita jangan komplain. Kalau orang yang selalu komplain kamu pun akan menarik downline yang selalu komplain dengan kamu. Kamu selalu komplain dengan upline, nanti kamu punya downline pun selalu komplain dengan kamu. Kalau tak percaya, kamu coba. Tapi coba yang bagus lah, jangan coba yang tidak bagus. Okay? So di BE, bisnes BE ini bukan bisnes founder. Bukan bisnes kamu punya upline, tapi kamu sendiri yang ada bos itu. Kamulah usahawan BE. So BE adalah perniagaan kamu sendiri. So bukan belajar untuk upline. Apa yang kamu belajar di sini, apa yang kamu buat di sini memang untuk kamu sendiri, untuk kamu punya rangkaian, untuk kamu sendiri punya duit, kamu punya bonus. Okay? Yang kedua, apa yang kita perlu belajar, yang perlu seragam ialah pelaksanaan yang seragam. Maksud ini ialah, apabila kamu buat rangkaian kan, kamu mesti terdapat banyak downline yang datang dari latar belakang yang berlainan. Contohnya kamu ada downline yang sangat kaya seperti Datin. Kamu ada downline sebagai seorang perniagaan yang sangat berjaya, ataupun kamu ada downline yang sangat biasa, suri rumah, yang tidak pandai belajar, yang malu-malu kucing, yang tak pandai tak mau buka mulut tu, banyak orang yang macam ini. So, kamu perlu kumpul dia orang dekat BE. Macam mana kamu mau menyelesaikan mereka? Sebab setiap mereka ada fikiran yang lain, ada pattern yang lain. So, macam mana kita mau handle orang yang lain-lain macam ini di BE? Melalui sistem duplikasi ini. Okey, boleh faham? So, pastikan setiap downline kamu ikut sistem yang sama, ikut sistem yang seragam. Jadi, kita akan turunkan benda yang sama, pendidikan yang seragam kepada semua rangkaian kamu. Okey, apabila, for example, apabila saya jumpa orang kan, okey, saya jumpa orang baru, saya mesti pakai aura filing untuk explain di depan downline saya. Jadi, downline saya apabila dia pergi jumpa orang, dia pun akan pakai filing. Dia akan ikut. Inilah maksudnya duplikasi. Duplikasi sangat penting. Semakin pandai kamu pergi ikut. Kalau dulu kalau kamu kerja di mana-mana company, boleh kamu ikut cara orang lain? Tak boleh kan? Ataupun dia orang pun tak mau belajar sebab dia tahu itu cara yang betul, cara untuk yang berjaya. Dia tak mau ajar kamu. Kalau dia ajar kamu, nanti kamu lebih pandai. Tapi di sini lain cerita. Kita memang buat benda yang sama. Upline kamu buat macam ini, belajarlah 100%. Kalau hari ini, upline kamu buat macam ini, kamu tak mau ikut semua. Kamu, ayah saya ikut 50%, sudahlah, okeylah. Nanti apabila kamu buat, downline kamu pun sama. Ayah saya ikut 30%, sudahlah. Jadi apa yang berlaku kepada rangkaian kamu? Sampai zero loh. Sampai zero. So tidak ada duplikasi, ini sudah gagal. Jadi sistem ini kalau tidak boleh buat yang betul, maksudnya kamu pun susah mau handle ini rangkaian kamu loh. Okay? So next. Selepas kamu buat duplikasi ini, kita mesti buat penajaan untuk mengukuhkan dasar kita. Apa maksud ini Penajaan ini sangat-sangat penting. Seperti kamu tanam pokok. Penanam pokok kamu mesti tanam makin dalam makin bagus, baru pokok itu akan sangat stabil kan? Di sini sama juga. Kalau kamu tidak buat penajaan, mana datangnya kamu punya network? Sebab hari ini kita bukan jual satu orang. Kalau dulu kamu jual online, macam kamu jual baju kah, jual lipstick kah, itu memang kamu jual satu orang. Tapi di sini kita bukan satu orang. Kita memang one team, one goal. So kamu mesti buat penajaan. Penajaan di sini maksudnya, saya jual barang ini kepada customer ini, saya mesti sign dia sebagai IBO. Inilah maksud penajaan. Kamu akan menajar dari 1 orang sampai 10, nanti dari 10 orang ni sampai 100 dan seterusnya. So cara buat penajaan ialah 1 dengan 1. Maksud 1 dengan 1 ialah 1 to 1. Okay, for example hari ini
saya jumpa Kristi. Okey, saya jumpa Kristi, saya menerangkan Aurapen, saya ajar dia apakah BE, macam mana 139. Ini masuk one to one. Okey, lepas tu saya pun sign dia as saya punya member lah. Lepas 2 hari kemudian, Kristi ada kawan baru. Ini boleh tolong saya explain kan? Boleh. Lepas tu saya dengan Kristi jumpa kawan baru dia. Ini masuk 2 dengan 1. 2 dengan 1 ialah dengan bantuan upline kamu. Okey? 2 to 1. Home party. Saya rasa kebanyakan di sini kamu tahu apa home party. Selain ada beberapa orang baru malam ini mungkin tak tahu. Home party di sini ialah kita buat penerangan produk dengan 139 pada masa yang sama dengan orang yang lebih banyak. Dia mungkin boleh 3 orang, 5 orang, 10 orang. Macam Bom Pimpin dia boleh sampai lebih 30 orang dalam satu home party. Inilah kita buat penajaan. After kita expand, dia orang mau kita sign dia sebagai member. Ini sangat penting sebab hari ini kalau kamu jual barang kepada dia, kamu tidak sign member, satu hari dia akan kahwin orang lain. Dia akan di-sign daripada orang lain. So, kalau kamu tidak sign dia sebagai member, satu hari lagi dia akan jadi orang lain. Okey? Lepas tu, kita sudah ada rangkaian, kita mesti mengukuhkan dasar kita. Apa cara dia? Macam hari inilah kita belajar Elite Semila, topik malam ini. Kita juga belajar sistem pendidikan dan sistem BE. Ini nanti kamu boleh pergi tengok apalah sistem dia. Saya pun tidak panjang lebar malam ini. Orang yang mau buat BE, mereka mesti datang untuk join semua sistem ini. Kalau tidak, dia memang tidak rasa yakin ataupun tidak hot dengan BE. Okey? Seperti saya buat satu contoh. Macam macam anak kamu lah, okey? Anak kamu belajar di Zoom berbanding dengan anak kamu belajar di sekolah. Mana satu lebih berkesan? Zoom atau sekolah? Ini kamu sendiri boleh jawab. Mana satu? Sama juga. Kalau hari ini dia cakap dia mau buat bisnes ini, tapi kamu hanya Zoom saja. Kamu rasa kesan dia bagus kah? Memang kurang kan? So mesti sangat penting untuk bawa kamu punya orang datang untuk join home party, Zoom party, training di BE. Kalau ada function di hotel lagi bagus. Macam KK, KL, Singapura selalu ada. Kita itu panggil pinjam kuasa. Okey? Setakat ini boleh tidak terlalu cepat Okey. So keempat, tanggungjawab. Rangkaian kita akan makin besar dari kecil sampai besar. So orang makin banyak, sama juga masalah pun makin banyak. Downline memang akan bawa masalah punya. Okey? Jadi kita mesti sangat tahu apakah tanggungjawab kita sebagai seorang upline dan juga downline. Saya ialah upline, tapi pada masa yang sama saya juga seorang downline kepada upline saya. So kita mesti sangat saya besarkan. Kita mesti tahu apakah tanggungjawab kita apabila kita seorang upline. Okay, yang pertama, kita mesti sudi berkongsi tanpa berbelah bagi. Maksud di sini, apa yang kamu pandai, kamu 100% ajar kamu punya downline. Okay? Tidak simpan-simpan sana, simpan sini, tidak. Apa yang kamu pandai, kamu mesti berkongsi dengan dia. Ajar dia sampai lebih pandai daripada kamu. Lagi bagus. Okey, lepas tu kita membantu dan membimbing. Apabila mereka perlu bantuan, kita mesti bantu mereka serta-merta dengan cepat. Lepas tu membimbing, build mereka. Seperti Bom Pimpin, dia selalu bantu dia punya downline walaupun dia sometimes memadu 1 jam, 2 jam itu jalan macam sangat challenging. Dia pun pergi. Inilah tanggungjawab sebab dia punya downline perlu bantuan. So, dia pun pergi tanpa kira nanti kereta saya rosak macam mana, petrol saya siapa bayar. Dia memang tidak ada fikir ini. Tanggungjawab dia ialah dia hanya mau bantu dia punya downline saja. Okey? Yang ketiga, kita memupuk pemimpin dengan tekad hati. Dengan sangat jangan nanti dia mau kamu memupuk dia. Nanti kalau dia tidak mau kamu pun give up dia. Jangan. Kalau dia sudah tidak mau, kamu pun follow up dengan dia. Upline memang tidak ada give up downline kecuali downline kamu sendiri say bye bye lepas tu hilang. Okey? Upline memang tidak akan give up walaupun mungkin sekarang dia tidak ada sales. Dia tidak berapa banyak orang. Upline memang tidak ada kira. Dia memang akan memupuk mereka selagi downline itu ingin berjaya di BE. Okey? Yang keempat ialah selesaikan masalah.
Apa-apa yang masalah kita selesaikan. Jangan diselesaikan oleh masalah. Jangan sikit-sikit dia tanya, ayu ini Daulah ya, banyak soalan. Saya, ayah tak mau saya bawa dia lah. Jangan. Semakin banyak masalah yang dia bawa, kamu selesai. Kalau dia tanya banyak soalan tentang itu arwah pen, ya saya punya customer pakai ya, oh lagi tidak bangun, oh lagi sakit, lagi dia pening sana pening, ayo tak bagus produk ini. Ini bukan masalah, ini bagus punya reaction. So kamu mesti tahu apakah root cause dia. Lepas tu ajar dia kenapa ini berlaku. Kalau kamu explain dengan dia akan tahu, dia pandai. Lepas tu next time dia akan tahu kan, dia akan cakap sendiri. Okay? Lepas tu apakah tanggungjawab downline? Bersyukur dan menghargai bantuan upline. Walaupun upline kamu macam Bong Ping Ping, dia memandu 2-3 jam untuk sampai ke kampung untuk mantu dia punya downline. Tapi itu downline pun mesti bersyukur, lepas tu menghargai bantuan. Jangan fikir ayah ini ya upline dia bantu saya, memang mah ini kerja dia mah, dia pun ada bonus. Bukan. Kalau dia bantu kamu lagi pandai, sales kamu lagi banyak, kemungkinan besar kamu punya bonus lebih banyak daripada dia. Lebih banyak. Jangan fikir macam itu. Sebab tadi, seperti yang saya cakap tadi, BE ialah kamu sendiri punya bisnes, bukan upline. So, contoh satu lagi ialah, okay, kita buat home party, katakan. Upline, home party ini pukul 10 esok, datang tepat masa. Okay, memang upline kamu akan simpan blok itu masa untuk kamu. Tapi next day, pukul 10 kamu baru call kamu upline. Upline, nanti ya mereka belum sampai ya. Mungkin 12 tunggu sekejap. Jangan macam itu. Kita mesti menghargai masa upline. Sebab dia pun sangat busy. Dia pun ada keluarga, dia pun ada dia sendiri punya keluarga, dia pun ada dia daulah yang lain yang perlu dia pergi buat. So kita mesti menghargai, okay? Lepas tu kita tunjuk ajar dengan rendah hati. Apabila upline kamu mau ajar kamu mestilah kita rendah hati. Kita memang dengarlah baik-baik, kita buat record, kita buat catat. Ada? Okey, sebab kalau kamu kerja di lain kan, macam dulu saya, mana ada bos mau ajar kamu. Kalau dia ajar kamu, dia marah kamu lagi. Saya bagi kamu gaji untuk datang kerja saya, kenapa saya mau ajar kamu? Mana boleh kan? Tapi di BE memang lain. Setiap upline kamu akan memang ajar kamu. So kita mesti rendah hati untuk belajar. Zero rise, kosongkan otak untuk belajar. Seperti di BE sekarang kita banyak orang yang sangat berjaya. Sebab macam itu TY Law. Sangat berjaya kan? Seorang lawyer sudah sangat famous. Lepas tu sekarang ada banyak doktor. Lebih kurang 170 lebih doktor. Joy Group Chung Chi An. Doktor kan sangat pandai. Tapi mereka memang kosongkan otak untuk belajar. Ikut sistem DBE. Mereka akan membuat rakam, mencatat. Okay? Kita ini apa yang kita selalu buat lah. Lepas tu kita memang akan meniatkan ke semua ini. Okay? Prinsip utama. Okay, prinsip ini kan. Okay, mungkin sebab malam ini banyak orang baru. Okay, nanti saya minum air sekejap. Bagi orang yang baru, kalau yang tak pernah dengar tu, mungkin kita, kalau kamu tidak ada belajar sistem ini mungkin kamu akan melanggar sistem prinsip ini secara tidak sengaja, ataupun yang ada sengaja pun adalah. Okey, tapi kebanyakan tidak sengaja. Apa maksud di sini ialah buat sesuatu yang kamu tidak tahu, tapi kamu tak tanya, kamu terus buat. Kamu langgar peraturan. Prinsip ini macam peraturan lah. Okey, kalau yang tidak serius, mungkin kamu tidak ada bonus saja loh untuk bulan itu. Kalau yang sangat-sangat serius, apa yang akan berlaku ialah kamu akan dibuang oleh syarikat BE. Nanti saya kasih contoh. So, prinsip utama ini seumpamanya dia macam lampu isyarat. Lampu isyarat itu kan bagus kan? Dia memang untuk melindungi pemandu di jalan raya. Waktu dia merah, dia mau kamu stop, kan? Waktu hijau kamu boleh jalan. Apa yang berlaku kalau waktu dia merah, lampu merah, isyarat merah, kamu pun tidak henti, terus memandu? Kalau tidak serius, mungkin kamu disaman saja, kena tangkap polis. Kalau serius, apa yang berlaku? Langgar, itu accident. Serius lagi, dia mungkin akan mengakibatkan kematian kan? So dia ada serius dia. Sama juga di BE punya prinsip. Dia memang untuk melindungi kita semua di sini. Apa prinsipnya? Yang pertama ialah
Unsur yang bagus berbincang dengan upline dulu. Maksud dia, macam hari ini banyak orang baru di sini, banyak barang lagi kamu tidak tahu. Iya, nanti saya post itu Aurora, saya post dekat itu Lazada, di Shopee. Boleh tak? Tak boleh. Itu third party ya. Itu memang akan menyebabkan kematian. Itu sangat serius. Kalau kamu ditangkap, serta-merta kamu akan dibuang oleh syarikat BE. Kalau kamu bulan itu ada bonus 5,000, 10,000 pun minta maaf. Dia memang akan terus potong kamu punya membership. Itu sangat serius. Yang tidak serius itu mungkin kamu terpost dalam itu selling group macam KK selling group, Sabah selling group, Labuan, Kang Tao, macam ini ya. Ini ialah selling group pun tidak boleh. Kalau siapa yang sudah post mesti delete. Kalau kamu post di sana ada orang komplain ataupun tertangkap oleh BE, dia akan tutup kamu punya account buat sementara. Kalau bulan itu kamu banyak poin, dia akan semua hapuskan. Kamu akan kehilangan bonus pada bulan itu. Lepas itu dia akan sesat. Sama ada kamu tidak sengaja ataupun sengaja. Okay? So ini pun sangat serius. So ada apa-apa fikiran, tanya upline dulu. Boleh tak kamu letak itu filing atau di kedai kamu ataupun kamu buat satu meja, kamu jual di sana, boleh tak? Itu pun semua tak boleh ya. Okay? Tak boleh ya. Sebab BE dia sebuah syarikat yang sangat-sangat ikut law. Di negara Malaysia sangat banyak MLM. Tapi bukan semua MLM ada dapat di SAS punya itu license. Tapi BE, yes. Belum mula dia sudah ada license. So dia memang ikut betul-betul law, ikut betul-betul peraturan. So kita pun mesti ikut peraturan. No? Yang kedua, jangan bincang isu negatif dengan downline. Okay, ini maksud dia, benda yang tidak bagus, biasa kita tidak akan komplain dengan downline. For example, hari ini saya pergi jumpa 5 kawan. Saya share Aurora ini kepada 5 kawan. Semua orang pun reject saya. Saya pun susah hati. Susah hati kan? Oh, susah hati. Saya rasa tak boleh buatlah bisnes ini. Saya susah hati. Saya cakap dengan downline saya. Ayo, tak bolehlah Ping-Ping. Mana boleh buat ini? Tidak bolehlah. Jadi, kalau Ping-Ping downline saya, upline saya pun cakap tak boleh. Mana saya boleh lagi? Kalau kamu bincangkan benda yang negatif ini dengan downline kamu, kamu akan racunkan downline kamu. Okay? So, negatif, jangan cakap dengan downline. Tapi boleh cari siapa? Cari upline kamu. Sebab upline kamu memang tidak akan diracun. So kalau kamu ada benda yang tidak bagus, yang negatif, yang susah hati, yang tidak happy, apabila kamu cakap dengan upline, dia memang selalu akan kasih kamu sokongan, kasih kamu positif. Seperti kita yang ada anak. Apabila anak komplain dengan kamu, adakah kamu negatif dengan dia? Tidak kan? Memang kamu akan support dia, beri keyakinan dia, beri confidence kepada dia. Jadi negatif sampai positif kan? So sama juga. Okey? Ketiga, kita tidak mengganggu masa atau isu pada peribadi upline, downline atau subline. Macam upline. Upline, boleh kata kamu tolong saya hantar ini seluar kepada kawan saya di sana, di sini? Kalau memang sometimes bolehlah kita minta tolong, tapi bukan setiap kali. Okey? Upline bukan itu kamu punya apa Grab driver, bukan. Lepas tu downline, upline pun tak boleh suruh downline tolong saya bayar itu bil elektrik lah, tolong saya bayar itu dia bukan kuli kamu, bukan orang gaji. Downline ialah kamu punya team, kita kerjasama punya. Okay, so kita tidak ganggu masa peribadi lah. Okay. Keempat, jelas tentang isu kewangan. Ini juga sangat penting. Di sini kita buat BE memang kita mau cari duit. Ada orang kalau dia tidak ikut ini kan, dia akan buat bisnes ini sampai terhutang. Apa maksud dia? Kami selalu cakap, jangan keep stock, jangan keep stock, jangan keep stock. Kalau kamu tidak dengar, kamu keep sangat banyak stok, lepas tu tidak boleh jual. Sebab kalau orang beli dia mau SB, macam mana kamu boleh jual terus macam tu? Kalau kamu tidak dengar, kamu buat macam ini, kamu stok banyak, apa yang akan berlaku? Rugi. Kamu tidak akan dapatkan bonus. Okay? Lepas tu pinjaman, kita jangan ada pinjaman di sini. Kalau upline kamu, tolong kamu beli tiket kah, tolong beli apa, cepat-cepat bayar. Okay? Kalau cepat-cepat bayar, kita jangan hutang. Okay? Kita jangan hutang upline, kita jangan hutang downline, and then kita jangan dihutang oleh customer. Ini sangat penting. Losling, tolong saya bayar, tolong saya order dulu, nanti saya TT kepada kamu. Nanti TT selama-lamanya dia tidak bayar kamu. Apa yang berlaku? 1 orang, 2 orang, 3 orang, apa yang berlaku?
kamu menjadi rugi. So, keuangan ini mesti make it clear, okay? Jangan dihutang. Kita pun jangan hutang. Yang kelima, elakkan hubungan yang tidak sehat. Di sini saya rasa kita pun tahulah. Okay, kita banyak handsome boy, kita punya banyak orang cantik macam MC malam ini. Okay, yang kita pun banyak orang sudah berkahwin. Kita datang sini untuk mencari kejayaan, mencari kesehatan, bukan untuk mencari hubungan yang bukan-bukan. So, orang yang sudah kahwin, janganlah kita kacau dia. Okay? Tapi kalau single-single, masih okay lagi lah. Okay? So, kita mesti ada hubungan yang sehat. Kita sangat pentingkan ini. Okay. Setakat ini masih boleh. Okay. Yang keenam, tunggak BE. Ini yang saya selalu cakap. Selepas kamu belajar Aurora, lepas tu 139, next apa yang kamu mesti pandai ialah topik ini, tunggak BE. Tapi malam ini saya tidak akan panjang lebar. Sebab kalau saya panjang lebar, saya rasa topik ini saya perlu 30 minit untuk cakap semua. So kalau boleh, selepas ini pergi cari topik ini. Ataupun next time kita akan buat satu lagi training untuk topik ini. Kenapa topik ini sangat penting? Sebab hari ini kamu bukan jual barang saja, tapi kamu juga menjual perniagaan. So semasa kamu buat sharing dengan produk, sharing dengan 139, marketing ini, sharing business BE ini, kamu memang akan menghadapi pelbagai soalan dari prospek kamu. Ayah, MLM tidak boleh buatlah. Ayah, produk kamu memang kamu letak harga tinggi-tinggi, kamu orang untung banyak-banyak. Ayah, kamu orang ni buka sekejap nanti hilang. Banyak masalah ini. Kalau kamu betul-betul boleh belajar topik 6 di sini, apa yang mereka cakap, apa yang mereka tanya kamu, kamu mesti boleh jawab. Mesti boleh. Kalau kamu sudah pandai topik ini, kamu akan mampu mempengaruhi orang yang tidak suka MLM. Kamu boleh mengubah minda seorang yang sangat benci MLM, tak terima MLM sampai dia terima. Ini memang berlaku di kebanyakan pemimpin di BE. Sebab saya selalu banyak jumpa banyak leader di BE, saya buat interview dengan mereka, memang banyak mereka start tak mau. Ya saya tak mau lah, saya beli saja, tak mau buat, saya benci, saya tak mau jual, saya tak suka MLM, saya ni kaya, saya datin, saya tak boleh buat. Banyak orang macam ni. Tetapi apa yang berlaku? Mereka semua di BE disebabkan tunggak BE di sini. Okay? So, di sini saya tidak one by one. Ini kamu perlu belajar satu persatu dengan sangat-sangat detail. Ini boleh tanya upline kalau kamu tidak tahu. Yang ketujuh, fikiran menentukan kualiti kehidupan. Kelakuan yang baik yang kita perlu buat memang setiap hari. Pertama ialah membaca buku. Pelik kan? Kenapa pendidikan BE ada belajar suruh kami baca buku, bukan suruh kami untung-untung cari duit? Inilah special BE kita. Kita memang sangat pentingkan ke semua ciri-ciri yang baik, yang sangat-sangat kecil, yang mungkin orang yang sangat suka duit, mungkin dia tak nampak ciri-ciri semua ini. Okay? Tapi founder kita sangat berlain. Dia mau kita membaca buku. Seorang yang banyak membaca buku, dia selain dia punya ilmu sangat tinggi. Okay. Sorry ya. Selain dia banyak ilmu, lepas tu kalau kamu selalu baca buku pun, kamu akan banyak topik untuk bincang cakap dengan kamu punya prospek. Sebab kami perniagaan BE ialah perniagaan yang selalu cakap story kan. Kita cerita. Kita jumpa prospek pun cerita. So kalau kamu banyak baca, kamu ada banyak idea untuk cakap dengan dia orang. Salah satu. Yang kedua, seorang yang banyak baca buku kan dia memang berilmu. Orang yang berilmu, the way dia cakap memang lain. Okay? Kedua, membaca dan mendengar maklumat. Maklumat di sini ialah testimonial, okay? Ataupun itu cerita kejayaan pemimpin. Dari dulu dia seorang suri rumah yang sangat-sangat biasa saja, tetapi bagaimana di BE dia transform menjadi seorang pemimpin. Ini semua ialah maklumat. Kenapa kita perlu maklumat ini? Yang tadi saya cakap, business BE ialah business cakap story. Macam kita pergi makan sarapan, kita pergi kopitiam cakap dengan kawan, apa yang kita selalu cakap? Orang itu dia, saya hari itu nampak dia dengan lelaki lain. Hari itu saya nampak dia, makin gemuk. Inilah story yang kita cakap kan. Tapi di sini kita cakap story yang ada vitamin. Kita cakap story yang bagus.
Kalau semakin pandai kamu buat cerita, semakin kamu pandai cakap cerita berkaitan dengan BE, semakin kamu boleh mempengaruhikan orang datang untuk tengok bisnes BE. Okey? Ketiga, mengguna produk. Ini saya rasa kamu semua pun tahu. Kalau kamu hari ini, kalau kamu mau buat bisnes BE, mestilah kamu sendiri cuba dulu, pakai dulu. Lepas tu kamu baru boleh buat perkongsian. Berkongsi dengan perasaan sendiri. Apakah rasa selepas kamu pakai Arapen ini? Selepas kamu pakai Arapen ini, apa yang berlaku? Semua ini cerita. Keempat, jualan. Selepas kamu sudah mendengar maklumat, ada guna produk, kamu pun buat jualan. Jualan di sini maksudnya perkongsian. Jualan di sini kita bukan macam ni. Feyong, kamu tengok ini ialah pen dia datang dari mana-mana. Inilah sangat boring. Kamu buatlah jualan, kamu buat perkongsian seperti cerita. Feyong, saya cakap dengan kamu kamu pernah dengar ke Arapen ini? Ayo, selepas saya pakai kamu tahu apa berlaku dengan saya? Perkongsian dengan cerita. Okey? Kelima, menghadiri setiap mesyuarat. Macam hari ini. Bagi tepukan kepada kamu sendiri sebab kamu hadiri sistem training pada malam ini. Kenapa kita perlu datang ke mesyuarat? Seperti yang tadi saya cakap, kamu mau anak kamu belajar, jadi pandai, kamu hantar dia ke sekolah. Sama juga, hari ini kamu berasa kamu mau buat bisnes BE ini untuk dapatkan extra punya income, tapi kamu tidak mau belajar. Tak mau datang untuk belajar, tak datang untuk meeting, boleh tak? Mesti tak boleh. Apa yang kamu buat hari ini, kalau kamu rasa kamu mau menjadi orang yang something, dari nothing to something, dari tak pandai sampai pandai, kamu mesti perlukan bantuan persekitaran. Persekitaran ini sangat penting. Persekitaran ini maksudnya datang ke mesyuarat, datang ke Zoom yang Labuan. Okey, saya tahu kamu tidak boleh menghadiri di KL, di Singapura kan, tapi at least boleh tak setiap Rabu bagi Melayu datanglah Zoom meeting pada setiap Rabu untuk belajar 1 jam setengah saja. 1 bulan 4 kali saja, kurang daripada 6 jam. Belajar tetapi ini untuk kamu sendiri, bukan orang lain. Selepas belajar ilmu itu kamu punya, bukan orang lain. Selepas belajar kamu yang akan dapat untung, bukan orang lain. Okey? Yang keenam, hubungi upline. Kalau kamu mau berjaya di sini, mestilah selalu hubungi upline. Jangan tunggu upline cari kamu. Kamu sendiri cari upline. Sebab upline kamu banyak downline. Dia sometimes tidak boleh jaga setiap orang. Tak boleh cakap dengan setiap orang pada setiap hari. Kalau kamu betul-betul rasa kamu mau berubah dari BE, kamu mesti hubung upline pada setiap hari. Jangan takut, ayo setiap hari saya cari dia, nanti ini rasa, apa hari ini. Jangan. Makin rapat kamu cari upline kamu, makin cepat kamu akan dapat menguasai bisnes ini. Okey? 7, berkongsi pelan permasalahan. Selepas kamu sudah tahu produk ini, tahu 139, tahu marketing plan, mesti berkongsi. Kenapa kita berkongsi? Sebab BE bukan seorang yang jual shampoo, jual baju. Tapi apa yang kita buat? Kita buat rangkaian. So kalau kamu buat rangkaian, apa yang kamu perlu buat? Berkongsi pelan permasalahan. Hari ini, kalau kamu jual 1 kotak pun, 1 kotak itu kopi pun kamu mau cakap. Walaupun dia tak beli Aurora, dia beli 2 kotak ini kopi. Kamu pun cakap, kamu tahu tak, kopi ini punya permasalahan sangat besar, kamu tahu kah? Kamu pun start cari sharing ini pelan permasalahan, no? Boleh faham? Makin banyak kamu berkongsi pelan permasalahan ini, makin cepat network kamu akan datang. Ke-8, okey. Last 2 sudah. Keazaman dan tekad. Yang tadi saya banyak-banyak cakap. Okey, sudah tahu apakah information yang tadi saya cakap kan? Tetapi kalau kamu tidak bertekad, kesemua ini tidak akan berlaku. Kalau anda bertekad, kenapa kita mau tekad? Mesti, kenapa mau tekad? Apabila seorang yang sangat bertekad kan, dia tidak akan takut letih, dia tidak akan penat, dia tidak akan negatif, dia pun tidak akan takut gagal. Contohnya orang yang sangat bertekad. Okey, hari ini saya jumpa 2 orang, dia reject saya, esok reject, esok lagi reject. Saya cari 10 orang pun reject saya. Kalau dia seorang yang berdekat, dia ada impian dia tidak akan susah hati sebab dia tahu apakah impian, dia bertekad. Macam kamu tengok itu story Coca-Cola. Dulu 1 tahun berapa saja dia jual?
1 tahun baru jual 25 botol Coca-Cola saja. 1 tahun, bukan 1 hari ya. So apa yang berlaku dengan Coca-Cola hari ini? Sama juga rangkaian bisnes BE ini. Okay? So kalau datang di BE, kita bukan mau untung 1,000 ataupun 10,000. Kita mau untung lagi banyak. Bukan sahaja duit, tetapi kita mau kebebasan masa, kita mau ada kesehatan, kita juga ada mau minda yang sangat-sangat sehat. Okay? So tanya kamu diri sendiri, adakah saya bertekad mau buat BE ini sampai berjaya? Okay? Topik yang last kali ialah tindakan. Kalau semua ini pun kamu sudah pandai, apa yang ini cakap, ayah saya sudah pandai, saya sudah tahu, tapi tahu tanpa tindakan, result dia ialah kosong, gagal, tidak akan berlaku. Kalau kamu tak tahu, tak berapa pandai, tapi banyak-banyak tindakan pun kamu akan berjaya. Tahu tak? Mungkin kamu baru join saja, tahu sikit saja Aurora Shop, tahu sikit saja Aurora Pen, tapi kamu pandai cerita, banyak bertindak, berkongsi, cakap dengan kawan, banyakkan tindakan, memang kamu akan dapat fight ambassador. Di BE dia sangat comel, sangat funny. Kamu tidak perlu sangat pandai untuk mulakan bisnes ini. Tak perlu sangat pandai untuk mula, tetapi kamu mula baru jadi pandai. Tengok ada perbezaan dia tak? So tindakan ini 1 minggu cari 1 orang pun tindakan juga. Okay, 1 hari cari 1 orang pun tindakan juga. 1 hari cari 3 orang pun tindakan juga kan? Tetapi kamu buat pembandingan. Kalau 1 hari kamu cari 2 orang, dalam 1 bulan 60 orang. Berbanding dengan 1 minggu cari 2 orang, 1 bulan 8 orang. Mana satu lebih berjaya, lebih cepat untuk hit kamu punya ambassador? Mesti yang makin banyak, makin bagus itu kan? So inilah malam ini 9 topik ialah cara kita untuk menguasai, membuat, menjaga rangkaian kita. So kita mesti tahu. Jadi tidak ada tip, tidak ada shortcut yang lain untuk berjaya sini, tetapi di sini kami memang 100% ikut apa sistem belajar, 100% ikut apa yang upline belajar, lepas tu kita buat dan bertindak. Okay? Dia akan memang berlaku. Kamu memang akan boleh mencapai apa yang kamu impiankan. Okay? Terima kasih. Topik saya sampai di sini. Okay, thank you.